Hai dan Assalamualaikum, kami dari kumpulan Thinkers Group ingin membentangkan tajuk isu etika syarikat peradua bagi subjek JTP402, Etika Perniagaan. Saya Nurul Hidayah binti Anwar, nombor metrik 22200697 akan mengupas pendahuluan terlebih dahulu. Banyak manfaat amalan etika dalam perniagaan jika dilakukan dengan betul, antaranya adalah dapat mengekalkan atau menambah pelanggan, Pelanggan atau pembeli memilih pembekal atau penjual yang menunjukkan tingkah laku yang bertanggungjawab dan beretika. Jika ini tidak dicapai, ia akan mengakibatkan kehilangan bahagian pasaran dan penurunan populariti dan seterusnya akan mengakibatkan kehilangan jualan, keuntungan atau sebarang hasil lain yang ingin dicapai oleh syarikat tambahan pula tadbir urus korporat yang baik juga meningkatkan prestasi keseluruhan syarikat terutamanya dari segi peningkatan kelebihan daya saing peningkatan pulangan kewangan dan reputasi yang lebih baik di samping itu tingkah laku seorang majikan mempengaruhi pekerja untuk bekerja dengan penuh rasa tanggungjawab dan beretika dalam jangka masa lama Sebagai contoh jika pekerja dilayan secara adil dan pekerja dapat mencotohi kepripatian majikan yang bertanggungjawab mereka biasanya kurang berkemungkinan melakukan tingkah laku yang memudaratkan persekitaran yang boleh menyumbang secara negatif kepada imej awam organisasi dan kurang isu pemberhentian kerja. Oleh itu, etika di tempat kerja, terutama majikan, memainkan peranan penting untuk mewujudkan hubungan yang baik dengan pekerja supaya dapat memberi manfaat kepada organisasi dan individu yang dipengaruhi oleh organisasi. Lebih-lebih lagi, ia mengambil masa bertahun-tahun malah beberapa dekad untuk membina reputasi organisasi. Organisasi yang bertanggungjawab secara beretika lebih kurang terdedah kepada skandal dan bencana. Dan jika insiden sedemikian berlaku, organisasi yang bertanggungjawab secara etika akan secara automatik mengetahui cara menanganinya dengan cepat, terbuka dan jujur. Syarikat tersebut akan hilang kepercayaan daripada pelanggan jika mereka gagal menangani masalah dan puncanya. Walaupun syarikat mungkin boleh bersembunyi atau mendiamkan diri beberapa lama, tetapi pelanggan mereka agak sentiasa mengingati kejadian yang menimpa kepada mereka. Itu saja pendahuluan. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada doktor dan rakan-rakan seperjuangan yang dikasihi sekalian. Saya Nur Hanani Najwa Binti Bakri, nombor metrik GG 1297622 akan menerangkan bahagian latar belakang Perodua merupakan syarikat kedua terbesar di dalam perindustrian automobil di Malaysia selepas Proton. Perodua ditubuhkan pada tahun 1993 dan kilangnya yang pertama bertempat di Serendah, Selangor. Kereta pertama keluaran Perodua adalah Perodua Kancil yang dilancarkan pada Ogos 1994. Produa menggunakan reka bentuk Daihatsu bagi menghasilkan reka bentuk kenderaan mereka sementara Daihatsu merupakan pemegang saham yang tertinggi dalam Perodua iaitu sebanyak 20% dalam Perodua. Pada tahun 2012, uh, Pro2 telah menjual lebih daripada 189,000 kenderaan yang merupakan rekod jualan tertinggi di Malaysia ketika itu. Selain itu, Pro2 Myvi merupakan kenderaan Pro2 yang berjaya terjual sebanyak 80,327 unit di mana ianya telah mengatasi persaingannya ketika itu iaitu Proton Viral. Pada tahun 2006 sehingga 2010, Perodua merupakan syarikat kereta yang paling laris terjual di Malaysia sehingga mampu menembusi pasaran antarabangsa. Perodua turut mengeksport kereta keluaran mereka ke peringkat antarabangsa iaitu negara luar seperti Qatar, Arab Saudi dan juga Brunei. Perniagaan syarikat ini banyak dipengaruhi oleh persekitaran seperti ekonomi, persaingan dan jaringan sosial budaya, politik dan sebagainya. Akhir sekali, produk juga aa, tidak terlepas daripada terlibat dengan etika perniagaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Zahidin binti Syadan. Hari ini saya akan membuat pembentangan tentang isu luar dan kesannya kepada syarikat untuk isu kedua iaitu isu penarikan balik sebanyak 3722 kereta menyelahkan peranan penting yang dimainkan oleh pihak Jabatan Pengangkutan Jalan iaitu JPJ secara tidak langsung memberikan amaran keras tentang masalah yang tidak dijangka boleh berlaku walaupun telah dibuat dengan sangat berhati-hati penarikan tersebut telah menjejaskan sebanyak 2518 unit Aza dan 1139 unit Arus secara spesifik, penjajaran lampu pada model 2024 tidak mematuhi ketinggian yang ditetapkan. Ianya memberi kesan risiko yang besar terhadap usaha mati individu yang membawa peningkatan yang ketara terhadap kemalangan jalan raya. Tindakan yang diambil oleh pihak JPJ menunjukkan betapa pentingnya pemantauan yang rapi terhadap industri automotif. Objektif utama penarikan ini adalah untuk menjaga kepercayaan orang ramai terhadap kualiti produk di pasaran pihak Perdua komited untuk menghubungi pemilik kenderaan yang terjejas secepat yang mungkin. Seterusnya ialah kesan kepada syarikat iaitu yang pertama pihak syarikat menghadapi masalah reputasi jenama. Kehilangan kepercayaan pengguna terhadap kereta Perdua merupakan masalah yang sangat serius. Imej jenama akan terus tercalar akibat publicity negatif yang mungkin menghalang bakal pembeli untuk membeli modul Perdua pada masa akan datang. Seterusnya ialah memberi kesan yang ketara kepada keuangan syarikat. Kedua, menanggung kos yang sangat tinggi untuk kereta yang terlibat dalam proses memanggil balik semula kenderaan. Kos ini termasuk kos pemeriksaan, kos pembaikan kenderaan yang terjejas, kos logistik dan kos yang berkaitan dengan komunikasi bersama pelanggan. Penarikan balik mungkin mengurangkan uh, jualan modul yang terjejas buat sementara waktu dan secara tidak langsung memberi kesan yang besar kepada syarikat kedua. Seterusnya ialah Penarikan balik mungkin menyebabkan peningkatan dalam penelitian kawal selia terhadap pengeluaran dan prosedur kawalan kualiti terhadap pengeluaran. Syarikat mungkin akan dikenakan tekanan yang tinggi untuk meningkatkan prosedur kawalan kualitinya untuk menjamin keselamatan produk pada masa akan datang. Kesimpulannya, penarikan balik model kedua Azhar dan Arus memberikan syarikat itu dilema yang kompleks sampel pelbagai rupa. Ia akan memberikan kesan yang besar terhadap reputasi jenama prestasi keuangan dan operasi secara keseluruhannya. Ia sangat penting bagi peraduan untuk mengambil tindakan segera dan cekap untuk mengurangkan pesan penarikan balik dan mendapatkan semua kepercayaan pelanggan dan memastikan masalah sebegini tidak akan timbul pada masa akan datang. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Nurul Tahira binti Abdul Wahab. Nombor matrik saya 12686/22. Jadi hari ini saya akan menerangkan tentang dilema etika yang dihadapi oleh syarikat Perodua. Nombor satu ialah kualiti produk. Sebuah kenderaan keluaran Pro 2 jenis beza telah menghadapi isu kerosakan dalam tempoh 8 jam. Kereta itu diserahkan kepada pelanggan. Pelanggan tersebut ialah Cik Nagakani Subramaniam. Namun, kes ini masih belum lagi selesai kerana perlu melalui beberapa komponen dalam pemilikan sebuah kenderaan iaitu asset sewa beli, mesin terbaik kualiti, waranti dan jaminan serta pemindahan risiko. Kedua ialah keselamatan produk. Terdapat satu isu berkenaan skandal ujian keselamatan yang berkait dengan kenderaan keluaran pihak berdua yang dijalankan oleh Daihatsu Motor Corporation telah pun dikesan. Pihak Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ juga menyatakan pengujian semula dibuat apabila mendapati Kesemua ujian mengandungi maklumat yang tidak sahih serta tidak mengikut prosedur yang telah ditetapkan oleh Peraturan Bangsa-Bangsa Bersatu UNR. Ini melibatkan beberapa jenis kenderaan iaitu Pro 2 Azia generasi kedua, Beza, Myvi generasi ketiga, Ativa, Arus dan juga Alza generasi kedua yang melibatkan 12 ujian yang perlu dibuat semula. Ketiga ialah produk yang rosak pada Disember 2023 Daihatsu Motor Corporation telah mengumumkan penggantungan bagi pengeluaran model-model kenderaan keluaran mereka termasuklah Perodua yang disebabkan tidak mengikut prosedur pengeluaran yang telah ditetapkan. Produk perdua yang telah dipanggil semula oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ untuk pemeriksaan semula kerana mengalami masalah berkaitan lampu utama yang tidak memenuhi spesifikasi iaitu Pro 2 Arus model 1500X, 1500AV dan beberapa buah Pro 2 Alza model 1500X transmisi boleh laras berterusan CVT 1500H CVT dan 1500AV CVT. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang cadangan penyelesaian. Terdapat beberapa cadangan penyelesaian yang dapat dicadangkan kepada pihak syarikat otomobil berdua berkenaan isu-isu etika yang mereka alami iaitu meningkatkan lagi tahap kawalan kualiti dan pengujian produk ke atas setiap produk yang dikeluarkan iaitu dengan memastikan kesemua produk yang dikeluarkan terlebih dahulu melalui ujian keselamatan yang ketat sebelum dilancarkan ke pasaran dengan memperkenalkan suatu sistem seperti pengesanan punca kerosakan yang dialami pada setiap kenderaan yang bermasalah agar punca kerosakan yang dikesan lebih tepat kedua berkomunikasi atau bersikap secara lebih terbuka dengan setiap pengguna produk mereka dengan mewujudkan suatu saluran maklum balas daripada pihak pengguna saluran komunikasi ini haruslah mudah diakses oleh pelanggan untuk membuat sebarang laporan pihak produser juga boleh mendedahkan laporan pemeriksaan keselamatan ke atas kenderaan-kenderaan yang telah mereka jalankan hal ini Dapat meyakinkan kepada para pelanggan Yang pihak mereka berkomitmen tinggi dalam memastikan Kualiti dan keselamatan produk keluaran mereka Ketiga Mempertingkatkan proses penarikan semula Recall kenderaan yang bermasalah Proses recall yang proaktif perlu dipertingkatkan Sekiranya terdapat isu masalah keselamatan Mahupun kerosakan pada sesuatu produk Keempat meningkatkan komitmen terhadap inovasi serta membuat penambahbaikan yang berterusan dengan membuat pelaburan dalam bidang penyelidikan dan pembangunan ataupun R&D bagi memastikan kualiti produk serta keselamatan produk yang dihasilkan lebih bermutu dan terjamin. Kelima, membuat pemantauan secara berkala dan memberi latihan kepada pekerja yang tertentu. Pemantauan secara berkala juga dapat memastikan kelemahan dan kekuatan yang ada pada setiap pekerja serta dapat menyesuaikan latihan apakah yang diperlukan oleh setiap pekerja. Keenam ataupun akhir sekali mempertikatkan etika korporat serta tanggungjawab sosial dengan memastikan keputusan serta sebarang tindakan yang dilakukan adalah berlandaskan etika yang baik. Hal ini dapat memastikan setiap pelanggan mendapat layanan yang sama sahaja. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Bagi kesimpulan, yang pertama, ia memerlukan pendekatan pelbagai aspek yang merangkumi rangka kerja undang-undang yang kukuh, mekanisme penguatkuasaan yang berkesan dan komitmen bagi memupuk budaya ketulusan, tanggungjawab dan tingkah laku etika. Yang kedua, tingkah laku yang beretika bukan sekadar kegiatan moral tetapi juga merupakan keperluan bagi kemajuan organisasi kerana hanya melalui usaha bersepadu untuk meningkatkan ketulusan, tanggungjawab dan pengurusan etika dalam organisasi agar dapat mengurangkan mengurangkan kesan negatif daripada berlaku. Yang ketiga, menggalakkan usaha untuk memecahkan rangkaian pucanya dan mengembalikan kepercayaan kepada pembeli atau pelanggan. Dan yang terakhir adalah Produk akan mampu memulihkan reputasinya dan tetap menjadi pilihan utama bagi pengguna di Malaysia dan di pasaran global. Itu saja daripada kumpulan Thinkers Group. Sekian, terima kasih.